Warna-warni dunia politik 2022 membawa pelbagai isu. Daripada sembang cerita di kedai kopi, sehinggalah ke persidangan parlimen, ada saja kisahnya. Tahun ini juga membawa satu perubahan paling besar dalam sejarah politik Malaysia apabila Undi 18 mula dikuatkuasakan. Sekaligus, beliau turut memainkan peranan dalam menentukan haluan tuju masa depan negara. Pindaan menurunkan umur minimum mengundi kepada 18 daripada 21 tahun mula berkuat kuasa pada Disember 2021. Pilihan raya negeri PRN Johor pada bulan Mac menjadi pentas pertama buat anak muda diberi kebebasan memilih pemimpin mereka. Hasilnya, Barisan Nasional BN mendapat kemenangan selesa melebihi majoriti 2/3 apabila berjaya memperolehi 40 daripada 56 kerusi DUN yang dipertandingkan. Selain itu, pada 5 Oktober, satu lagi akta yang mengubah landscape politik negara dikuatkuasakan. Akta yang melarang Ahli Dewan Rakyat bertukar parti dan diluluskan dengan sokongan majoriti 2/3 di Dewan Rakyat pada 28 Julai lalu. Dengan pelaksanaan akta itu, mana-mana Ahli Dewan Rakyat yang bertukar parti pada atau selepas tarikh terbabit akan hilang kelayakannya. Tarikh 10 Oktober 2022, mandat negara dipulangkan kepada rakyat. Perdana Menteri ketika itu, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mengumumkan pembubaran parlimen selepas mendapat perkenan yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riatuddin Al-Mustafa Billah Shah untuk memberi laluan kepada pilihan raya umum ke-15, PRU-15. Bermula dengan proses penamaan calon pada 5 November dan pengundian awal pada 15 November, PRU-15 meriah dengan pelbagai kejutan, terutama dalam kalangan parti bertanding. Kejutan paling utama adalah pada malam hari pengundian 19 November apabila Suruhanjaya Pilihan Raya SPR memaklumkan tiada parti bertanding berebut kursi parlimen memperolehi majoriti mudah untuk membentuk kerajaan. Keputusan ini menyebabkan berlakunya parlimen tergantung. Namun atas semangat kestabilan dan kemakmuran selaras dengan titah yang di-Pertuan Agong, tiada pihak yang menang semua serta tiada pihak kalah semua. Negara menyaksikan penubuhan kerajaan perpaduan dengan parti politik yang dahulunya seteru bergabung membentuk kerjasama. Kerajaan perpaduan pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim selaku Perdana Menteri merangkumi gabungan parti politik iaitu PH, BN, GPS, GRS, Warisan, Bebas, KDM dan PBM. PN pula memilih untuk berada di blok pembangkang bagi memainkan peranan semak dan imbang. Walaupun satu demi satu kemelut politik berlaku sepanjang tahun 2022, rakyat merangkumi pelbagai lapisan meletakkan harapan tinggi agar kerajaan perpaduan dapat membawa pembaruan bagi mencapai kemakmuran, kesejahteraan dan keharmonian di samping meningkatkan pembangunan ekonomi negara.